Life could be a dream. Life could be a dream. Assalamualaikum, what's up guys. So hari ni kita dalam misi ke stadium JDT lagi sekali. And of course, macam biasa macam aku cakap, aku biasa akan share match-match yang penting dan signifikan lah. Jadi kenapa hari ni penting dan signifikan? Hari ni merupakan first match untuk Liga Juara-Juara Asia. Untuk makluman, Liga Juara-Juara Asia ni tak ada satu pun pasukan daripada Malaysia yang pernah lepas daripada peringkat kumpulan. So, and then wakil daripada Malaysia sebenarnya satu je tau, JDT je. Hari ni kita ada tetamu yang kita selalu tunggu-tunggu. Tu dia, Dr. Fishing, Daniel Rosman. So hari ni kita cukup kaki lah. Ini first time lambat. First time lambat. Aku, kali ini aku punca dia. Sebab tadi, yelah kan, ada tetamu. Nanti bulan Ramadan ni kita banyak beribadah sikit. Pan, Pan tahu ke pasukan Guangzhou ni apa? Dia apa? Dia champion kat China ke? Dia pernah champion. Oh, dia pernah champion. Tapi musim ni dia teruk sikit lah sebab masalah kewangan. Kewangan eh? Oh, okey. Tapi dengar cerita dia pun hantar second team main. Squad remaja. Rupanya tahun. Okey. Tapi dalam grup satu ni, yang JDT ni, pasukan apa satu lagi? Ulsan dengan Kawasaki. Dua-dua tu champion negara dia negara dia kan? Yang tahu pasal pasukan Jepun tu lah. Kawasaki je? Kawasaki je. Okey. Dia dua musim. Dua musim eh? Dua musim tu turut, menang. So yang ni kalau macam JDT menang kan, maksudnya JDT ada chance jumpa Barcelona ni. Habis kalau lepas ni JDT jumpa Real Madrid macam mana? Kita nak sokong mana? JDT lah, yo. Tapi peluang untuk menang JDT sebenarnya pada malam ni ya kan, sebab kalau lagi dua pasukan Ulsan, pasukan K-pop dengan pasukan Jepun tu, yang itu yang nombor satu liga kan. Dia tengah kuat sekarang. So malam ni mesti kena menang. So prediction awal, prediction awal. Pan, berapa? 2-0 lah. 2-0 eh? JDT lah? JDT lah. Jadi? 1-3 lah. 1-3 eh? 1-3 siapa? JDT 3 lah. JDT 3. Berani kena kecam channel lagu ni. Oh, lagi satu, sekarang dekat dalam tu dia dah ada jual makanan tau. Dia ada jual makanan, minuman. Aku dengar ada burger, ada popcorn. And then burger dia special katanya daripada Woodfire. Tapi tak apa, kita tengok kat dalam ni. Alright? Ciao. Aduh, pisang. Masih belum sampai stadium. Tadi kita sama pukul 10. So dah 10 minit jalan masih belum sampai stadium. Tapi dah nak sampai lah. Cuma yang paling sedihnya, kita tengah berjalan kat luar tapi stadium dah bunyi kuat gila. Confirm ada jaringan yang berlaku lah. And then kalau ikut Danny tadi, dia kata JDT dah satu. So sorry lah geng, tak dapat share macam mana goal tu ni. Nanti aku share orang punya replay je. Alamak, bunyi goal satu lagi pula. Aduh, jangan lah. Dah sampai. Ambil popcorn dulu. Sedap. Rasa popcorn. Mini, tapi tak mini, besar okay.
macam itulah tadi kesudahan perlawanan antara JDT dengan Guangzhou, yang mana Harimau Selatan membaham Guangzhou 5-0. Jadi macam mana Jenny? Puas hati? Penutup Ramadan. Penutup Ramadan. Betul lagi. Terbaiklah. Penutup Ramadan. Pan, macam mana? Puas hati Puas hati kan? Puas hati. Takir 2, dapat 5. Alhamdulillah. Ini lagi satu, otak kita dah boleh lah. Memang gini. Boleh. Luaskan puasamu. Baik. Okey. Ini dah pukul 12. Sebagai ustaz pukul dulu, aku pun nak balik. So, jumpa lagi. Ciao. Thanks for watching. Bye.